Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Nampak gayanya, kerajaan kita kelihatannya macam cuba hendak semakin menutup mulut rakyat yang cuba berbicara berkenaan dengan perjanjian syaitan ini terutamanya mereka yang berkongsikan video oleh jeneral rangsi kitian sub itu, tuan-tuan dan perempuan. Tapi itulah, biasanya orang yang cuak ini sebab dia tahu benda yang dia buat tu tak betul. Sebab kalau dia buat benda betul, kenapa dah cuak? Betul atau tidak? kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang sekarang ini memang rakyat seluruhnya memang membantah perjanjian syaitan yang telah dimeterai antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump pada 26 Oktober yang lepas. Cuma itulah. Bila kita bersuara, kerajaan kata kita tak baca. Bila kita mempertikai, kerajaan kata kita tak faham benda. Tetapi anda dapat lihat gelagat mereka dekat parlimen, mereka mengelak. Mereka akan spin. Mereka akan berpusing-pusing. Yang paling teruk sekali, mereka akan gaslight like kata kita tak kerti apa. Dia akan kata kita tak baca. Dia akan kata kita ini nak menjahannamkan pejabat awam. Dia akan kata kita ini macam hendak orang kata apa, menjadikan negara kita ini sebagai negara yang mundur dan macam-macam lagi. Tetapi dua video yang tertular pada baru-baru ini memang betul-betul menggegarkan. Iaitu video oleh jeneral Rangsi Kitiansap iaitu General Perang Thailand, mantan General Perang Thailand yang sekarang ini merupakan leader kepada Parti Ekonomi Thailand dan juga video Susilo Bambang Yudhoyono, mantan Presiden Indonesia yang ke-6. Kedua-dua video ini, walaupun dengan nada yang berlainan, menyatakan keresahan, kebimbangan dan perasaan tak puas hati terhadap tindak tanduk Anwar Ibrahim ketika persidangan ASEAN baru-baru ini yang lebih menjurus kepada kenapa kau pergi jemput Trump dan kenapa bila kau jemput Trump, habis kita orang diperdaya untuk buat perjanjian MOU yang merugikan. Sampai Kitty Yansab kata apa? Dia kata Anwar itu Sai Suek dan juga Chai Medai. Sai Suek itu pengintip. Chai Medai itu orang yang tak boleh pakai. Dan of course, salah seorang sahabat kami iaitu Iskandar Bersuara telah membuat satu video mengulas tentang perkara itu. Dan kerana itulah, beliau tiba-tiba saja sekarang ini dipanggil ke Bukit Aman, eh sorry, ke Dawangi minta maaf, untuk orang kata apa, sesi reman dan juga pengambilan percakapan. Jadi insyaAllah saya akan bawakan kepada anda kenyataan yang akan diberikan oleh Peguam Rafiq Rashid Ali. Uh, semalam, jam lebih kurang 3 atau 4 petang, lah, saya terima pemakluman bahawa seorang rakyat Malaysia yang bernama Muhammad Reza Iskandar bin Ibrahim. Muhammad Reza Iskandar bin Ibrahim, selain daripada merupakan seorang yang menyaga dia buka kedai western food bersama dengan isteri beliau rakyat Malaysia biasa dia juga aktif dalam TikTok boleh follow TikTok dia Iskandar bersuara dia ni ditahan semalam oleh sepasukan anggota PDRM daripada bahagian D9 kemudian dibawa ke IPD Dang Wangi dan dimaklumkan bahawa sekarang ini dalam siasatan oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman kerana mengutarakan kata-kata dan kenyataan terkait dengan apa yang diberitahu kepada seluruh rakyat Malaysia sekarang ini pun dah tahu berkenaan kenyataan oleh General Rangsi Kittiansap berkaitan isu bagaimana mereka di Thailand, sekurang-kurangnya pihak pembangkang di Thailand, menyuarakan rasa tidak puas hati kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim yang mereka gelar dan general ni gelar Anwar Ibrahim sebagai pengkhianat dan pengintip ASEAN. Kerana isu Kemboja Thailand Peace Accord tersebut sebenarnya merupakan jalan untuk Amerika mengambil daripada Thailand REE nadir bumi yang dia sendiri maklumkan bernilai lebih kurang 40 ke 50 trilion Thai baht duit Thailand. So apa yang Iskandar buat Dia kata dia tak puas hati So dia pergilah ke social media sosial. Dia nak maklumkan kepada rakyat Malaysia Kerana dia ada hak sebagai rakyat Malaysia untuk bersuara Bertanyakan kepada rakyat Malaysia Betul ke perkara ini Menyatakan kepada rakyat Malaysia bahawa Selama ini kita di Malaysia ni Ini menurut kata Iskandar Telah pun ditipu Telah pun dibohongi Anwar Ibrahim So bagaimana Thailand pun sekarang terlibat dalam situasi yang sama Maka laporan polis telah dibuat terhadap beliau dan beliau telah ditangkap semalam dan dibawa ke balai ataupun IPD Dang Wangi. Hari ini permohonan reman pegawai penyiasat meminta untuk dia direman selama satu hari untuk merakam percakapan, untuk melakukan siasatan ke atas social media account, untuk menghantar data preservation ke SKMM dan sebagainya. Siasatan di bawah seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948 di bawah kanun keseksaan Seksyen 505B dan juga di bawah Akta SKMM 1998 Seksyen 233. Setelah mendengar hujahan dari pada pihak uh, pegawai penyiasat, Majistret telah mendengar hujahan daripada saya sendiri. Saya terima panggilan telefon daripada isteri beliau, rakan beliau semalam dalam 4.30 atau 5 petang. Dan saya maklumkan bahawa insya Allah saya akan hadir. Saya tanya ada peguam ke tidak? orang kata tak tahu nak buat apa. Saya kata tak apa insya Allah saya hadir, saya cuba bantu. Dan bila saya hujahkan bahawa sebenarnya Akta Hasutan 1948 tak bolehlah disiasat ke atas seorang Perdana Menteri. Akta Hasutan ni kalau kita menghasut kebencian terkait dengan Raja-Raja Melayu, terkait dengan Dulia Maha Mulia Seri Perdeka Baginda Yang Pertuan Agong, kalau sekiranya kita nak gulingkan kerajaan secara jalan yang tidak sah atau jalan yang salah, itu tak apalah boleh dikenakan akta hasutan kemudian akta komunikasi multimedia rakyat Malaysia dah hak bersuara apa yang disuarakan oleh Iskandar bersuara tersebut dan juga yang disuarakan oleh majoriti rakyat Malaysia memang betul persoalan-persoalan yang ditanyakan tu valid logik untuk ditanyakan oleh rakyat Malaysia rakyat Malaysia ni dilahirkan untuk berfikir bukan dilahirkan untuk mengikut apa sahaja yang dikatakan oleh Syed Anwar Ibrahim ataupun kerajaan Madani Demokrasi bermaksud untuk kita menyuarakan pendapat. Kita boleh ada perbezaan pendapat. Tapi janganlah kalau kita ada perbezaan pendapat dengan kerajaan, kerajaan menyalahgunakan agensi-agensi penguatkuasaan semata-mata kerana isu politik. Kita dah bagi tahu selama ini dah. Yang terlibat dalam isu ni adalah Perdana Menteri, Presiden PKR. Yang terlibat dengan agensi penguatkuasaan kebanyakannya adalah Menteri Dalam Negeri. Juga orang PKR yang terlibat dalam komunikasi kerajaan. Juga orang PKR, Fahmi Fazil. So, untuk semata-mata isu PKR, semua masalah ni bermula dan you gunakan pula polis tangkapan, kemudian you reman dia, ini tidak adil. So, setelah mendengar segala hujahan, dan saya juga maklumkan Iskandar ni, dia kena ada satu pembedahan di Hospital Ampang, Cataract. Dan kita tunjukkan dan maklumkan, polis pun tahu, So kenapa kena uh, kenakan sebegini kepada rakyat Malaysia? Kerajaan hari ini kena berfikir. Kerana dulu anda sungguh-sungguh melawan Akta Hasutan. Tapi sekarang bukan saja lawan. You salah gunakan pula ke atas rakyat you sendiri. Anyway, akhirnya selepas mendengar hujahan, Majlis bersetuju dengan saya, Alhamdulillah, dan juga telah menolak reman. So memang tidak ada reman, dia akan keluar sebentar waktu lagi setelah dirakam percakapan. So akhir sekali, nasihat saya... Nasihat saya kepada Perdana Menteri, nasihat saya kepada Menteri Komunikasi, nasihat saya paling utama kepada Kementerian Luar, keluarkan nota bantahan diplomatik hantar terus kepada Thailand menyatakan bahawa Anwar Ibrahim sebenarnya bukan pengkhianat. Anwar Ibrahim sebenarnya merupakan penyelamat dunia ini. So rakyat, perayat Malaysia, teruskan bersuara. Anda tidak salah kalau anda bersuara. Yang penting masa bersuara tu tegakkan hak anda menurut perlembagaan dan menurut undang-undang. So insyaallah kita doakan supaya dia dan keluarga beliau diberikan kekuatan. Kita sebagai rakyat Malaysia kita kena support dan sokong apa yang dia buat kerana dia berani bersuara. Perjuangan ini menuntut suara kita untuk diteruskan. Assalamualaikum. Insyaallah kita berjumpa lagi. Ajar, ah, ya. salam tuan Rafiq. Uh, bila dijangka rakam percakapan tu selesai? Buka. Sekarang sedang dirakam percakapan. So, dan dalam masa sejam dua insyaAllah dia akan keluar. Saya akan okay. maklum kepada isteri nanti insyaAllah. Okey, tak okay. salah. Okay. Jadi itu dia tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian. Penangan daripada Tuan Rafiq Rashid Ali. Dan kita semua tahulah yang kerajaan kita ini memang cuak masalahnya. Sangat-sangat cuak dengan apa yang rakyat suarakan. Sebab mereka tahu apa yang kita suarakan itu betul. Dan betul lah kata Rafiq. Kau tak patutlah guna akta sultan. Sebab sekarang ini isunya ialah kritikan terhadap Perdana Menteri. Bukannya terhadap raja-raja. Bukannya terhadap kaum. Bukannya terhadap agama. Tetapi terhadap Perdana Menteri. Dan ada kata kalau polis menyiasat benda di bawah akta hasutan kerana mengkritik seorang Perdana Menteri, ianya akan memberikan satu presiden yang tak elok terhadap mana-mana pengkritik Perdana Menteri selepas ini. Bukan sekarang saja. Tetap beriksi kalau kerajaan bertukar. Katalah tiba-tiba Muhyiddin jadi Perdana Menteri balik. Contoh kan? Kan? Habis tu geng-geng PKH, geng-geng PH, geng -geng PH ni, geng-geng Ahmadani tak puas hati kutuk pula Muhyiddin contohnya kan. Kritik Muhyiddin. Dan polis mengenakan tindakan akta hasutan kat korang. Masa tu kau tak boleh marah lah. Sebab presiden dah ada iaitu sekarang ini akan berlaku. Polis mengenakan akta hasutan untuk menyiasat seorang individu yang mengkritik Perdana Menteri. Benda tak betul. Benda tak boleh sama sekali macam tu. Tapi itulah dia tuan-tuan sekalian yang paling utama sekali. Sekarang kita kena bersuara. Kalau seorang dua saja bersuara, mungkin mudah untuk kita je sasaran tetapi kalau ramai-ramai bersuara kalau jutaan rakyat Malaysia bersuara benda yang sama bukan untuk menjatuhkan sesiapa tetapi untuk menyelamatkan negara kita ini dan juga untuk memastikan yang negara kita ini tidak menjadi mangsa terhadap kerakusan mana-mana pihak dan saya cakap ketua sekarang dia orang tak boleh buat apa dia orang tak akan boleh buat apa so kita kena ramai-ramai bersatu kena bersuara kena terus bersuara dan menjadi check and balance yang jitu untuk negara kita ini, untuk kerajaan kita ini. After all, Anwar juga pernah mengatakan dahulu, rakyat hakim negara. Suara rakyat, suara kawan. So inilah dia. Betul atau tidak? Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.